Selamat datang ke video ketiga topik korelasi. Hari ini kita nak bincang tentang korelasi Spearman. Mari kita mula dengan andaian. Andaian untuk ujian korelasi Spearman adalah bahawa satu atau kedua dua pemboleh ubah tidak memenuhi keperluan untuk menjalankan ujian korelasi Pearson. Apa maksud itu? Maksudnya pemboleh ubah satu atau kedua-dua pemboleh ubah dalam skala interval atau ratio tetapi tidak bertaburan secara normal ataupun satu atau kedua-dua pun boleh ubah uh, dalam skala ordinal. Anda yang kedua, data mesti dalam pasangan seperti ujian korelasi Pearson. Dan yang ketiga, hubungan yang monotonik. Maksud hubungan yang monotonik adalah merujuk kepada arah hubungan yang tidak berubah. Mari kita lihat kepada rumus korelasi Pearson. First thing, uh, simbol untuk korelasi Pearson adalah R underscore S. Bersamaan dengan 1 tolak dengan 6 darab dengan jumlah D kuasa 2 bahagi dengan N darab dengan N kuasa 2 tolak 1. Jadi D ni apa? D adalah perbezaan rank antara satu pasangan data dan n adalah bilangan pasangan data. Mari kita lihat kepada satu contoh uh, markah data set uh, markah bahasa Inggris dengan markah matematik dan kita nak uji adakah kedua dua markah subjek ini mempunyai hubungan yang signifikan. Kita andaikan bahawa uh, kedua dua taburan data untuk subjek bahasa Inggris dengan matematik adalah tidak bertaburan secara normal. Maka, kita tidak boleh menjalankan ujian korelasi Pearson dan perlu menggunakan ujian korelasi Spearman bagi menguji hubungan. Kita mulakan dengan satu jadual seperti biasa dan kita letak X, pemboleh ubah X dan pemboleh ubah Y. Kita nak X apa dan Y apa? Up to us. Jadi, let's say saya letak X adalah bahasa Inggeris dan Y matematik. Mari kita lengkapkan jadual. Once kita dah lengkapkan jadual, kita perlu rank. Jadi kita perlu rankingkan bahasa Inggeris dan subjek matematik secara berasingan. Anda boleh rankkan mengikut susunan daripada markah paling rendah hingga markah paling tinggi atau daripada markah paling tinggi hingga markah paling rendah. It's up to you akan tetapi jika anda dah pilih untuk rankkan daripada markah paling rendah hingga paling tinggi kedua-dua pemboleh ubah x dan y mesti rank daripada paling rendah hingga paling tinggi anda tidak boleh ganti-ganti uh, x saya nak rankkan paling rendah hingga paling tinggi lepas itu y saya nak rankkan paling tinggi hingga paling rendah tidak boleh dua-dua kena sama Mari kita cuba untuk rankan bagi uh, pemboleh ubah X iaitu bahasa Inggeris. Jadi kita nak rankan paling rendah hingga ke paling tinggi. Dan kita boleh nampak bahawa 15 adalah paling rendah. Kita rank 1 ke 15. 26 kedua. 58 ketiga rank dia. 61 rank keempat. 62 rank kelima enam puluh empat rank ke enam, tujuh puluh satu rank ke tujuh, tujuh puluh lima rank ke lapan, tujuh puluh enam rank ke sembilan dan lapan puluh adalah paling tinggi markah ranking ke sepuluh. Alright, sekarang kita rankkan untuk y pula. Kita dapati bahawa markah paling rendah adalah empat puluh, jadi ranking satu, lima puluh enam ranking kedua. 59 ranking ke-3, 60 ranking ke-4, 63 ranking ke-5, 65 ranking ke-6, 66 ranking ke-7, 67 ranking ke-8, 70 ranking ke-9 dan 77 ranking ke-10. Sekarang kita boleh kirakan perbezaan rank antara bahasa Inggris dengan matematik, so simbol dia adalah d. It's okay kalau anda nak uh, um, tolak ranking bahasa Inggris dengan ranking bahasa uh, matematik, ataupun anda nak tolak ranking matematik dengan ranking bahasa Inggris. Yang penting jika anda dah decide nak tolak ranking bahasa Inggris tolak dengan ranking matematik semua. Mesti semua data kat sini mesti uh, bah, ranking bahasa Inggeris tolak bahasa uh, tolak matematik. Kalau anda kata saya nak um, ranking matematik tolak bahasa Inggeris, maka semua data di sini mesti uh, ranking matematik tolak bahasa Inggeris. Tak boleh campur aduk. So let's say untuk um, untuk kita senang, kita saya nak tolak je lah uh, ranking bahasa Inggeris tolak ranking matematik. Jadi 2 tolak 7 adalah negatif lapan tolak sembilan negatif satu satu tolak satu kosong tujuh tolak empat tiga dan seterusnya kos tiga tolak tiga kosong kosong satu dan negatif satu tapi dalam formula dia nak jumlah d kuasa dua jadi kita perlu cari satu lagi kolom d kuasa dua so daripada d ni kita perlu kuasa dua kan So, negatif lima kuasa dua adalah positif dua puluh lima. Okey, dan seterusnya. Akhir sekali, kita nak jumlahkan kolom di kuasa dua. Jumlahkan kolom di kuasa dua, kita akan dapati lima puluh empat. Mari kita masukkan maklumat ini dalam rumus. Okey, satu tolak enam. Jumlah di kuasa dua, lima puluh empat bahagi N adalah 10. N adalah bilangan pasangan. Kita ada 10 di sini. 10 kuasa 2 tolak 1. Bersamaan dengan 1 tolak 324 bahagi dengan 10 dalam kurungan 100 tolak 1. Kuasa 2 10 adalah 100. Bersamaan dengan 1 tolak 1. 324 bahagi dengan 90, 990 bersamaan dengan 1 tolak 0.327 maka RS adalah bersamaan dengan 0.673. Mari kita ulang kaji semula lima langkah pengujian hipotesis. Tuliskan hipotesis, tetapkan alfa, buat pengiraan, dapatkan nilai kritikal dan buat keputusan dan tulis kesimpulan. Step 1, tuliskan hipotesis. Saya tunjukkan contoh null hypothesis. Tidak terdapat hubungan yang signifikan antara markah bahasa Inggeris dan matematik. Step 2, tetapkan alfa. Alfa adalah 0.05. Step 3, buat pengiraan. Kita dah buat pengiraan tadi R kiraan kita adalah 0.673. Langkah keempat, pretty straightforward. Kita tentukan nilai kritikal. Jadi jadual untuk uh, nilai kritikal korelasi Spearman tidak perlu kira DF. Tapi dia perlu ada number of pairs. N. N adalah number of pairs. Jadi number of pairs kita adalah 10. Dan dia kata probability that your result occurred by chance. Ini adalah alpha. Ini adalah alpha. Jadi alpha kita pada 0.05, kita cari 10 alpha 0.0, maka R critical kita adalah 0.5636. Langkah terakhir adalah buat keputusan dan tulis kesimpulan. Prosedur dia sama seperti ujian korelasi Pearson di mana kita nak bandingkan nilai kiraan kita dengan nilai kritikal. Jadi nilai kiraan kita adalah 0.673. Nilai kritikal kita yang kita dah cari dalam jadual tadi adalah 0.5636. Kerana nilai kiraan kita lebih besar daripada nilai kritikal, maka kita menolak null hypothesis. Bila kita menolak nah hipotesis, kita kata terdapat hubungan yang signifikan antara markah bahasa Inggeris dengan markah matematik. Dan cara kita boleh tulis dalam APA style adalah RS sama dengan 0.673P kurang daripada 0.05. Kita juga boleh tambah uh, jenis hubungan. Maka kerana nilai R adalah positif, kita boleh kata semakin tinggi markah bahasa Inggeris, semakin tinggi markah matematik. Mari kita lihat kepada output SPSS. Jadi data yang sama masukkan dalam uh, SPSS dan kita jalankan ujian hipotesis korelasi Spearman, kita akan dapati output dia macam seperti ini. Macam mana kita boleh bezakan antara output Pearson dengan Spearman? untuk spearman dia ada spearman's Row kat sini okey bahasa inggris bahasa matematik jadi bahasa inggris uh, hubungan dengan bahasa inggris korelasi dia 100% a uh, bahasa inggris dengan matematik r dia r kira kita 0.673 sama seperti r yang kita dah kira okey 0.673 advantage yang kita ada dengan SPSS output adalah Uh, dia memberi kita nilai P yang tepat. Jadi, kat sini dia kata P bersamaan dengan 0.033. Jadi, kerana P adalah kurang daripada 0.05, kita menolak null hypothesis. Sama seperti keputusan yang kita buat secara manual. Maka, berakhirlah topik korelasi. Kita jumpa pada video yang seterusnya akan membincangkan topik regresi